lelaki pun wajib tutup aurat, orang perempuan pun wajib tutup aurat. Bila baca tajuk ceramah tutup aurat, orang nampak perempuan. Sebab tu orang lelaki-lelaki keluar pakai seluar ketat, main bola pakai seluar pendek, dia tak berasa apa. Dia tak berasa yang tu dosa besar. Ibu-ibu dan ayah-ayah hari ni, bila anak lelaki-lelaki pakai seluar pendek, anak lelaki-lelaki tak tutup aurat, dia tak berasa sangat. Tapi hak perempuan dia jaga. Salah. Lelaki pun ada aurat dia, perempuan pun ada aurat yang perlu dan wajib ditutup. Aurat ialah anggota badan yang wajib ditutup dan haram dilihat oleh orang lain. Itu definisi dia. Fitrah asal kejadian seorang manusia yang normal, dia mesti malu bila dia tak tutup aurat dia. Apabila hari ini orang berlumba untuk dedahkan aurat, lelaki dan perempuan, bermaksud fitrah mereka rosak, jiwa mereka rosak. Ada sesuatu kerosakan yang berlaku dalam fitrah kemanusiaan mereka. Kembali kepada fitrah.